aja. Enggak, curam tuh. Yang tarik dia, Eka. Yang tarik dia. Oh, ini tarik kan. Apa? Sini lah, sini. Tampak nama-nama ke atas. Mama tuh. Lagi. Jalan lah. Rama-rama. Hidup ke mati. Kak, Siti. Apa? Ikut papa. Ikut papa, okay. Pegang. Nengok tu ha, siapa nak pegang nama-nama? Siapa nak pegang nama-nama ha? Angkat jari, jari. Oh, nama-nama. Dia tak gigit. Dia tak gigit, dia duduk kat tangan je. Siapa dia tadi dekat apa? Bahu. Kiki takut. Saya kata takutlah. Papa pegang nama-nama tu sial ni ha. Nama-nama jinaklah ambil video. Tak sedar lagi nanti tunjuk video kamera atas kepala dia. Takut. Oh, mereka tengok sini ya. Nanti tunjuk Syami. Oh, banyaknya. Cepat letak. Kejap lah. Yang seorang lagi ni tak letak-letak. Kejap pun. Nak keluar yang baru pula. Pa, papa. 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 Eh, takut. Syami. Pijak dia. Yalah, biarlah. Apa? Tak jengking apa? Aduh, alah. Jalan, jalan. Jalan, jalan pijak. Siap dia. Siap. Mana nak? Siapa? Rugi tak ambil apa yang nangis tadi. Jom. Ular. Ular tu. Ular. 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 Cicak kubin. Cicak kubin. Ni. Tu kan. Dia cium leher. Nampak tak, Eka? Pak, ni bukan cicak kubin. Tokek. Pokok. Kri lizard tu. Dia duduk. Tengok, Eka. Dia duduk kat pokok kan? Tak perasan. Ini dia duduk dekat pak. Alah, dia cium. Dia dekat ranting. Eka tak nampak dia. Dia ikut warna pokok. Tuh, tuh, sana. Jangan ketuk, jangan ketuk. Jangan ketuk. Mama tu lagi besar tu kat sana. Cicak. Kasihan. Kasihan. Tempat kita. Ini baru semini. Sebiji ikut kayu tu. Eka, dinosaur kecil. Titi. Dinosaur. Titi. Titi.
berdiri je. Mana nampak dinosaur? Haika tak nampak ada depan mana. Titi. Dinosaur. Kasar. Kasar. Ini kan. Apa dia suka aku makan tu apa? Dia makan ulat ulat pokok. Itu ular besar. Ular besar tu. Ular. Ya apa? Ular. Apa yang kak nanti tengok kalau. Nanti tengok kalau jengkinya besar. Papa, tengok apa? Ada lipan apa? Papa, itu lipan. Kak, Titi. Papa, kumbang. Papa, kumbang. Koyem. Ini Titi. Papa, kumbang. Koyem. Koyem. Ini nanda. Rizky, si Rizky. Rizky. Spider ni yang gigi orang sampai mati. Macam TV. Kalau nyaman, spidernya besar dia. Papa. Tak boleh naik. Haikal tu tujuh haikal nak hujan. Putera Raja Mani. Aduh, kok je bunyi tu. Kau nak ke? Bawa pokok dah. Haikal main bawa pokok. Haikal. Jangan main. Tepi. 1 lah tepi.